Pada saat itu ekonomi dunia akan jatuh. Hatta duit ringgit, duit kertas Duit kertas nggak berlaku. dah tak ada nilai. Iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang bernilai itu kan cuman Ketika itu yang emas, berguna perak. ialah emas. Oh iya. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indorek TV. Oke teman-teman semua, hari ini kita masih melanjutkan melihat ceramah ya. Dan ini juga ceramahnya tajuknya bagus ini guys ya, tentang emas ini ya. Nah ini dia ya, dari channelnya Cahaya Kesaksian Official. Jangan lupa di subscribe guys ya. Ini dari Syekh Zainul Asri ya. Perlukah simpan emas di akhir zaman? Wah itu dia, tajuknya ini menarik. Menarik untuk dibahas ya. Karena kemarin tuh aku pernah dengar ceramahnya Ustadz Datuk Badlisah Aludin itu. Beliau tuh bilang kalau akhir zaman itu nggak penting itu emas, duit, apalagi harta benda itu ya. Siapkan aja kambing ya. Kalau sudah di akhir-akhir zaman itu semua itu nggak laku ya. Kambing itu gampang gitu kan, dibawa kemana-mana gitu, portable gitu ya, kecil tapi dagingnya banyak gitu. Kalau lembu kan besar, susah dibawa kemana-mana, nggak terlalu cepat juga dia jalannya kan. Kalau kambing kan enak itu bawanya kemana-mana ya. Nah itu dia, mungkin ada penjelasannya dari Syekh Zainul Asri ini. Jadi jangan skip videonya karena ini lumayan panjang, 26 menit ya, supaya tidak salah paham nanti. So langsung aja kita tengok ya, yuk. Aku mau kasih tahu nih, aplikasi penghasil uang paling mudah, aman dan cepat. Setiap hari kalian bisa dapat 100.000 sampai 200.000 atau sekitar 30 sampai 80 ringgit loh. Pakai aplikasi ini pasti cuan guys. Namanya BitGet, aplikasi futures trading crypto yang udah ada sejak tahun 2018 dan penggunanya sudah ratusan ribu seluruh dunia. Kalau kalian nggak paham soal trading, tenang aja. Di BitGet juga ada fitur copy tradingnya loh, yang artinya kalian cuma duduk diem biar trader profesional yang kerja. Enak kan? Duduk diam aja dapat duit. Gak perlu modal besar guys, hanya perlu sekitar 150.000 rupiah. Kalian udah bisa buka akun dan profit tiap hari. Lumayan banget buat makan sehari-hari guys. Nih lihat contohnya. Biasanya aku ambil profit tipis-tipis guys, 20 ribuan lah. Ini setiap 5 menit loh. Bayangin kalau 1 jam, bayangin kalau 1 hari, kalau 1 bulan, kalau 1 tahun. Aplikasinya bisa kalian download di App Store, Play Store atau Windows guys. Jangan lupa pakai kode UPUX. Sekali lagi UPUX, UPUX, atau klik link deskripsi di bawah ya. Indoriek. Tajuk yang Nah, ini. ditengahkan ialah perlukah menyimpan emas dan dinar di akhir zaman. Nah ini dia ya, emas dan dinar di akhir zaman. Perlukah menyimpan emas Emas dan dan dinar perak di akhir zaman. Perak ya. Akhir zaman ialah saat yang sebegitu getir, Ya. yang sangat dibimbangi oleh Rasulullah SAW terhadap perkara yang berkaitan dengan akidah umatnya. Iya, akhir zaman itu nanti orang kacau semua. Manusia seringkali terjebak dengan kemudaratan dunia. Iya, betul. Ini juga sudah hampir. Kalaulah manusia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tidak mengambil pengajaran dari Rasulullah, maka manusia ibarat orang yang karam di dalam lautan. Laut ni, kalau kita minum air dia pun kita tak hilang dahaga. Dia betul asin. Malah racun Allahumma nanti salli ala jadi. Sayyidina Muhammad. Sallallahu Muhammad. Itulah perumpamaan dunia. Dunia kita ambil taruh mana pun kita takkan puas. Iya, betul. Kalau seseorang itu telah mendapat satu lembah emas, dia takkan rasa cukup dengan selembah emas tu. Betul. Melainkan dia nak selembah lagi. Iya, manusia tidak pernah merasa cukup ya guys ya. Maka itulah situasi kebanyakan manusia hidup di atas muka dunia, kerana tidak mengambil Pelajaran. Rasulullah SAW sebagai
pemberi pedoman dalam hidup. Ya. Sesungguhnya risiko daripada emas ini sangat kritikal. Okey. Maka sebab itu Nabi SAW menyebut dalam hadisnya bahawa inna ma'asyarul anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warrathul ilma. Wah. Nabi kata sesungguhnya golongan nabi-nabi mereka tidak mewariskan dinar. Iya, betul. Dinar maknanya duit emas. Wala Mewariskan dirhaman, ilmu, dan mereka ya. tidak mewariskan duit perak. Innama warrathul ilma. Hanya sahaja rasul-rasul, nabi-nabi mereka mewariskan satu saja kepada umat mereka, iaitu mereka mewariskan ilmu. Iya, ilmu. Daripada hadis ni dapat kita faham bahawasanya emas sangat berisiko. Ataupun kita kata harta benda sangat berisiko. Duit Yeah. ringgit sangat berisiko. Hanya sahaja yang menyelamatkan kita ialah ilmu. Ilmu, ya. Ilmulah yang menyelamatkan kita hidup di atas muka dunia. Ilmu ialah cahaya. Cahaya sangat orang memerlukan. Ya. Waktu siang orang perlukan cahaya, waktu malam orang perlukan cahaya. Maka begitulah ilmu pengetahuan. Siang dan malam kita perlukan dia. Orang yang berjalan tanpa cahaya Tersesat. ialah orang yang berjalan di dalam kegelapan. Betul. Bila berjalan dalam gelap, tahu-tahulah apa akan berlaku kat dia. Dia akan belaga hak tu, dia akan belaga hak ni, dia akan jatuh ke dalam lubang, dia akan jatuh dalam mongkang. Dan mungkin membawa maut, dia akan jatuh ke dalam kaum. Ini kalau hidup tanpa cahaya. Maka orang yang beriman lebih mementingkan ilmu daripada selainnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu. Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu ketika orang tanya, dia tak bimbangkah terhadap kalau tidak menyimpan ataupun meninggalkan kepada anak-anaknya Harta. Warisan, ya. dinar dan dirham? Ya. Dia kata macam ni, kalau anak aku orang soleh, kalau aku tak tinggal duit kat mereka pun, mereka akan dapat duit selepas daripada aku mati. Ya, tapi Maknanya kalau kebanyakan pemikiran zaman sekarang ya, pasti orang tua itu mau mewariskan harta benda ya untuk anaknya, takut anaknya susah nanti, takut anaknya hidupnya nanti susah gitu ya. Ya zaman sekarang kan kayak gitu kerja dunia ya. Biar anak-anaknya senang sudah diwariskan harta benda, rumah, duit, segala macam ya. dinar dan dirham akan datang dengan sendiri. Sebenarnya ya betul, Kalau rezekinya kita datang betul-betul orang yang sendiri-sendiri. bertakwa. Takwa itu akan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan membuahkan rezeki min haitsu la yahtasib. Iya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Ta'ala akan rezekikan dia dengan rezeki yang tanpa dia duga. Iya, Selain betul. daripada Allah Subhanahu wa taala menjadikan pelepasan terhadap masalah dan kesusahan dia. Itu jawab Imam Ahmad. Aku nak heran apa kalau anak aku orang bertakwa, nanti duduk dekat mai kat mereka. Baik. Tapi kalau mereka bukan orang soleh, apa guna aku tinggalkan harta pada mereka? Jadi dua kedudukan situasi itu. Ya, tapi Kalau anak kita orang baik, orang soleh, lambat laun dia akan ada duit juga. ni
Sebenarnya kan rezeki kan sudah masing-masing gitu ya. Tapi ya kita sebagai orang tua gitu kan pasti takut lah anak kita nanti susah gitu ya. Kalau nggak ditinggalin warisan, nggak ditinggalkan harta gitu kan ya. Kasihan gitu ya. Ada rasa kasihannya gitu. Kita kan kerja itu kan untuk anak gitu ya. Wah, ini bingung juga jadinya ya. Sekalipun kita tak tinggalkan duit kat mereka. Ya, Tapi kalau anak kita bukan orang yang baik, apa guna tinggal harta pada mereka? betul juga. Sebab mereka akan gunakan ke jalan yang tidak baik. Tidak baik, ya betul. Okey, jadi tuan-tuan muslim dan muslimat mata Allah sekalian, berbalik pada isu emas. Ya, Emas ni ialah dinar. Dinar. ya, Dinar gabung dari perkataan din dan nar. Din makna agama, nar makna neraka. Hmm? Maksudnya Dinar duit itu ini agama sama neraka ialah jalan kepada syurga atau ataupun neraka. dia juga jalan kepada neraka. Betul, Dinar. betul. Maka bismillahirrahmanirrahim. Ternyata itu ya. Dinar Tajuk itu. hari ini, adakah kita perlu menyimpan Artinya? dinar di akhir zaman? Hari ini Yahudi telah menggunakan pelbagai cara. Ya, Sejak daripada mereka bawa balik harta benda ataupun emas, perak ke negara mereka dalam perang-perang dunia dulu. Mereka bawa balik jongkong-jongkong emas bawain ya sama ke mereka. negara mereka. Itu hak curi. Yang melalui prosedur resmi pun ada. Raja-raja Melayu tinggalkan emas di negara-negara mereka dengan persetujuan dari raja-raja juga. Ada Iya, sign ataupun cok mohor ada. persetujuan untuk Iya, ada. menyimpan. Aku pernah dengar juga tuh, ada harta-harta raja-raja Melayu gitu ya disimpan di World Bank gitu kan. Nggak tahu betul apa enggak itu ya guys ya. Di bank-bank Nah, di orang bank tuh. putih di London dan sebagainya. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adakah perlu menyimpan emas di akhir zaman? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi orang yang ada emas, simpanlah emas. Simpan lah guys. Kalau ada Bagi orang yang tak ada kalau emas, ada nak emas, simpan apa? ya. Tawakal je lah. Tapi emas ialah membuktikan kebenaran Islam. Sehari dua lagi dunia akan ditimpa dengan malapetaka yang hebat dan dahsyat. Akan menyebabkan ekonomi dunia jatuh dan Jatuh. habis kelip mata. Iya. Di mana lagi bank dunia? Bank-bank yang ada. Sallallahu alaihi Muhammad. Pada saat itu ekonomi dunia akan jatuh. Hatta duit ringgit, duit kertas Duit kertas nggak berlaku. dah tak ada nilai. Iya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang bernilai itu kan cuman Ketika itu yang emas, berguna perak. ialah emas. Oh iya. Sebab emas ni asal. Lepas tu orang tak mau buat emas dah. Orang pi buat tukaran dengan duit ringgit, dengan duit kertas. Nggak ada sebenarnya duit kertas tuh nggak ada nilainya gitu kan, nggak ada backupnya kan. Duit itu dicetak harusnya ada backupnya gitu, emas gitu ya. Nah ini ngasal-ngasal nyetak aja orang, konspirasi betul ya, nggak ada nilainya tuh. Yang betul-betul ada nilainya ya masih emas, perak gitu ya. Duit kertas ni dia ada cagaran dia. Sekian-sekian banyak nilai emas dia macam ni, emas simpan. Jadi yang dicari, yang dikeluarkan ialah duit kertas ataupun seumpama kupon. Nah emas ini nggak ada sebenarnya guys. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu Ataupun alaihi seumpama tu bonus link lah apa semua tu kan, pergi tukar ya. Jadi tak perlu untuk bawa emas, bawa duit tu nilainya sudah nilai emas. Tu sejarah duit kertas jadi kegunaan dunia.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saudara semua. Saat ini juga polis dunia ataupun pengurus dunia antarabangsa Ya. memperkenalkan semua serba digital. Ya, betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita naik kereta melalui lebuh raya, kita hanya tekan, kita hanya touch and go. Mana kita dah Touch bagi and duit go. secara maya, kita pun berjalan pergi. Touch and go, sentuh dan pergi. Orang Bali kata tek and gi, tek gi. Tinggi. Allah Sayyidina Muhammad. Jadi ini dah diperkenalkan. Kita naik kereta, kita pakai smart tag. Jadi sampai situ galang pun naik, kita lalu. Waktu kita dah membayar. Ya. Kita nak masuk kawasan-kawasan yang tertentu, lagi sekali kita pakai smart tag. Tak perlu orang tunggu. Kita tekan, sentuh, kita masuk, galang kad, kita jalan. Dan sudah ada diperkenalkan bandar digital. Mana digital ni, kita siap orang masuk, dia tak masuk, dia tak perlu bawa duit, dia bawa kad. Dia beli pakai kad, semua pakai kad. Bandar digital di mana, guys? Tapi semua ni akan berakhir Ya, semuanya berakhir tuh nanti pada gampang zaman banget. Dajjal. Cuma bayangkan aja kalau elektrik itu mati semua ya, padam semua di seluruh negara tuh, blackout semua. Udah gak ada internet, gak ada apa-apa kan, kita tergantung pada electricity kan. Kalau gak ada power, electricity ya semuanya runtuh guys ya, collapse semua. World Bank collapse, semuanya ekonomi collapse semua lah. Ya mungkin itu yang terjadi nanti balik lagi ke zaman batu istilahnya tuh. Sistem-sistem ni, macam contoh sistem-sistem elektromagnetik. Ya. Sistem-sistem ini akan berakhir pada hari Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, munculnya Dajjal. Pada hari munculnya Dajjal, sistem semua rosak. Hari pertama Dajjal sama dengan setahun. Hari keduanya sama dengan sebulan. Hari ketiganya sama dengan seminggu. Hari keempat baru pulih seperti hari-hari yang lain. Ketika itu para sahabat tanya Rasulullah, ya Rasulullah, adakah hari itu memadai? Hari yang sama dengan setahun itu adakah memadai? Ataupun bagaimana kita nak bersemayang pada hari itu? Ya. Gimana caranya? Sehari sama dengan setahun, adakah cukup dengan 5 kali semayang? Sehari semalam 5 waktu, adakah cukup dengan 5 kali solat? Nabi kata tidak madai. Tapi hari itu qaddiru alaiha, kata Rasulullah. Qaddiru alaiha maknanya kamu ukur. Subuh dan zuhur berapa jam? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 7 jam. 7 jam sepanjang zuhur. Oh gitu diukur ya. Zuhur dan asar berapa jam? 3 jam. 3 jam semayang asar. Asar dan maghrib 3 jam. 3 jam hanya maghrib. Maghrib dan isyak 1 jam. Sejam hanya isyak. Lepas tu isyak dan subuh Berapa tuh? 1, 2, 3. Aduh, menghitung. berapa jam? 10 jam yang subuh pula. Tu ratibnya tu hari mana pusingan sampailah pulih sehinggalah hari balik pada sebulan. Sebulan. Betul juga. Macam mana boleh berlaku macam ni? Berlaku macam ni sehari sama dengan setahun. Mana maknanya Matahari itu nggak hari gerak. ni hari dia berlaku dengan peredaran matahari, Iya. jatuh dan naik. Iya betul. Faham daripada situ
berlaku fenomena alam yang dahsyat sampai bumi terbalik daripada paksinya. Bumi terbalik. Bulan keliling matahari. Semua makhluk, semua jenis planet-planet mengelilingi matahari di atas orbit-orbitnya. Maksudnya yang disebut dengan disebutkan dengan bumi dia terbalik. Bila dia terbalik, dia berhenti beredar. Ketika itu matahari akan suluh. Sebelah yang matahari suluh ni, itulah dia setahun siang. Sebelah matahari yang belah sana, setahun malam. Jadi malam pun kena semayang macam tu, siang pun kena semayang macam tu. Lepas tu, passion ataupun sifat benda yang dia terbalik, dia nak pusing balik tu, dia mengambil masa. Jadi dia ambil masa selama sebulan untuk dia nak bergerak sikit-sikit nak pusing balik matahari. Oh iya, berarti kan matahari nggak bergerak gitu ya. Berarti stop dia setahun. Wah, aneh banget ya dunia itu nanti ya. Maksudnya tuh iklimnya, cuacanya, terus banyak keanehan-keanehan geografis lah, ya kan? Pasti beda banget dunia pas zaman itu ya. Pas zaman Dajjal muncul itu. Lepas tu dia mula kuat lah. Jadi seminggu pula. Akhir sekali bila dah kuat dah, dia baru pusing matahari. Kayak dulu lagi ya, kayak semula ya. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina. Ketika itulah semua alat dah tak boleh guna. Iya. Hari ni kita boleh lagi pergi cucuk duit, keluar duit. Iya. Cucuk kad keluar duit. Sudah beda dunia. Kita boleh transfer nilai sampai dalam akaun kawan tu. Ini hebatnya teknologi. Kita tak perlu pergi hantar kat dia, kita transfer sampai kat dia. Hari tu semua tak boleh guna. Bank tak boleh guna, apa tak boleh guna. Duit tak boleh ambil dan sebagainya. Kalaupun simpan, duit bergundi-gundi, berbilik-bilik, tapi zaman tu serba tidak menentu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak tahu, kita tak tahu zaman tu macam mana. Zaman tu semua balik asal. Orang perang pakai peluru pandu, pakai bom, pakai nuklear, semua tak boleh guna. Sebab dia semua sistem elektromagnetik akan terhenti. Iya. Naik kapal terbang tak boleh. Semua serba tak boleh. Mesin-mesin tak boleh guna. Ketika tu kalau perang balik pedang, gunakan pedang. Pedang. Saya dapat maklumat orang Yahudi pun telah mula buat pedang titanium Pedang di zaman titanium. itu. Maka balik asal. Maka demikian juga kewangan dunia pun akan balik asal. Dinar dan dirham. Iya, dinar dan dirham ya. Pakai emas. Cumanya tak tahu kita tak tahu lagi macam mana pengurusan ni, kita tak tahu. Cumanya asasnya macam tu lah. Contoh kita pakai gelang. Gelang ni 20,000. No? Nak beli nasi lemak takkan nak jual gelang kot. No? Kawan tu pegang gelang, buat lari gelang. Jadi secara praktikal kita tak tahu. Tapi zaman akan balik kepada asal dia. Jadi subhanallah sallallahu alaihi Muhammad. Siapa-siapa nak menyimpan, Simpan. nak simpan hari depan ni, orang kata lah, para ahli ekonomi kata simpan emas. Jangan simpan duit. Ya, jangan simpan duit, nggak ada gunanya simpan duit. Jadi simpan emas ni sallallahu alaihi Muhammad. Kalau simpan duit ya, ini secara kita nggak mikir jauh-jauh ke akhir zaman lah. Kalau simpan duit, kita simpan aja tuh, pasti dia nilainya tuh bakal turun-turun guys. Kalau emas, kita nyimpan emas, naik-naik terus itu nilainya itu. Jadi ada untungnya juga gitu kan, nyimpan emas daripada nyimpan duit. Kalau kita simpan di bilik simpanan emas, di bank, kadang-kadang tak menguntung juga. Selamat tapi untung tak. Iya.
Sebab kita kadang-kadang kena bayar sewaan tu lebih daripada Betul. yang sepatutnya. Ada Tapi kalau simpan bunganya di rumah, juga kan, ada resiko pajaknya juga. juga. Inilah dunia, semua serba masalah. Iya, masalah sih. Melainkan masalah saya nak belakang rumah, pergi korek lubang, simpan dalam Lubang tanah. dalam tanda. Tapi risau juga, pergi tengok tak ada, jiwa lari. Serba tak kena belakang. Orang kata cari peti besi. Macam-macam dia punya teori orang. Well, Tapi itulah situasi dia yang mendepan. Tapi kalau pergi ke depan lagi, semua orang dah kaya lah. Salah Sayyidina Muhammad. Pergi ke depan lagi, orang dah kaya lah. Macam mana boleh kata semua orang kaya? Sebab batu kerikil ni akan tukar jadi emas. oh, Tanah, bumi akan mengeluarkan emas. emas ya. Maklumlah, dunia bila nak kiamat, dia macam dengan supermarket orang buat jualan runtuh. Allahumma salli ala sayyidina. Macam orang nak tutup kedai, semua dah jual. Begitulah di akhir zaman, kedai nak tutup lah, dunia nak kiamat lah, semua akan keluar. Sampai zaman tu, orang tercari-cari pula zakat dia, kat siapa dia nak bagi. Iya. Itu Sebab zaman orang semua kata, sudah kami kaya tak itu. terima zakat. Kami dah kaya, takkan kami terima zakat? Jadi syukurlah kita terhadap masih ada asnaf yang boleh kita keluarkan zakat. ya. Masa esok tak ada. Barang mai ada, nak beli barang tak ada pula. Zaman tu barang mai ada, tapi nak beli makan tak ada. Iya, ya orang sudah kaya semua. Dunia akhir zaman. Sehinggalah pada ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, seseorang itu dalam hadis menceritakan dia kencing, keluar malam kencing. Bila dia kencing, dia rasa macam kencingnya itu jatuh di atas satu benda yang keras, percik balik. Ya. Lepas kencing, tengok belulang, Apa iaitu kulit kambing. Bawa balik rumah. kulit kambing? Bawa balik rumah sebab nak makan. Berkeli pula, orang tahu kata dia ada tulang, berkeli pula sampai nak berbunuh sebab nak makan. Tu zaman ke depan, serba menakutkan. Lagi dekat nak kiamat, lagi dahsyat. Akan timbul gunung-gunung emas, bukan lagi keluar emas daripada bumi, timbul gunung-gunung emas. Macam pernah berlaku di Sabah, ada satu dibelah Kudat. Satu ketika berlaku timbul satu pulau. Tiba-tiba pulau tu timbul. Sabah. Orang pakat terkejut. Macam mana boleh timbul pulau baru? Ya. Tiba-tiba dalam beberapa masa Salah Sayyidina Muhammad, pulau tu hilang. Dia tenggelam dan hilang. Pergi mana? Masuk balik dalam tanah ke? Begitulah akhir zaman. Pernah di situ di Timbul Sabah ya? gunung-gunung Timbul pulau emas. hilang lagi. Lah tengok ni gunung-gunung pokok-pokok, gunung-gunung emas. Gunung-gunung emas. Salah Sayyidina Muhammad. Dan pada ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina, Sungai Furat kering. Ya. Bila kering timbul mah-mah. Nah iya, kalau Sungai Furat kan sudah kita lihat ya, ceramahnya sudah mulai timbul keluar harta benda emas-emas itu. Jadi fitnah tetap berterusan di akhir zaman. Ya. Jadi kalau kata perlukah menyimpan emas di akhir zaman? Saya kata perlu. Perlu ya. Kalau kita punya emas perlu ya. Tapi nak guna macam mana esok kita tak tahu lagi. Ya. Allahumma Simpan salli ala kambing sayyidina juga Muhammad. simpan. Dan menyimpan emas ni yang paling baik menyimpan kat bini. Esok siapa-siapa ada bini, ada duit beli emas, ada duit beli emas, ada Ya. duit beli emas. Murahkan rezeki. Sebab bagi isteri kita seronok. Iya betul. Rezeki kan mai rezeki. Jadi banyak orang soal Sayyidina Muhammad ni orang tua lah. Pedoman dia apa? Kalau nak rezeki murah, duit ada beli emas bagi Beli isteri. emas bagi Beli emas isteri ya. bagi isteri.
Lagi mana dia duduk pakai, tak kena dekat. Dia duduk tukar-tukar, ni pakai gelang ni, esok pakai gelang ni, tak kena dekat. Tapi kalau melebihi daripada had, jadi hak pakai tu tak kena dekat, hal lebih tu kena. Jadi begitulah sedikit pedoman dapat ditinggalkan pada pagi ini pada tajuk perlukah Simpan emas menyimpan emas di akhir zaman. di akhir zaman. Ya. Mudah-mudahan menjadi satu renungan Amin. dan juga pedoman pada kita. Insyaallah. Indo React. Ya, itu dia tadi ya ceramah dari Syekh Zainal Asri tentang perlukah kita menyimpan emas di akhir zaman. Kalau intinya dari Syekh tadi, kalau kita punya emas ya simpan. Nanti di akhir zaman nggak tahu buat gunanya, caranya buat untuk apa gitu kan, belum tahu, tapi simpan aja karena nanti kan iya betul sistem-sistem itu sudah nggak berlaku lagi, zaman itu balik ke zaman asal gitu ya. Bayangkan aja kalau electricity padam semua di seluruh bumi itu kan, atau ada badai matahari yang menghancurkan semua elektromagnetik di dunia itu kan, semua sistem collapse semua gitu ya. Mau nggak mau kita kembali lagi ke zaman asal gitu, tanpa elektrik, tanpa elektromagnetik, tanpa segala macam lah ya sistem-sistem di dunia modern sekarang. Balik lagi kita ke zaman asal ya, yang berlaku ya cuman emas, karena duit kertas sudah nggak berlaku lagi pasti kalau sudah seperti itu zamannya ya. Tapi aku nggak mau lah aku sampai di akhir zaman itu ya, ngeri guys ya. Penghujung akhir zaman ada Dajjal itu ngeri banget fitnahnya tuh. Sekarang aja sudah ngeri banget fitnah, apalagi di zaman Dajjal nanti ya guys ya. Ya kita berdoa aja lah ya, mudah-mudahan selamat di akhir zaman nanti ya dari fitnah Dajjal itu. Ya nanti kita tengok lagi ya ceramah-ceramah Ustadz yang best-best dari Malaysia. Jadi stay tune terus di Indorek TV, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.